wabarakatuh. Al alamin. Wassalatu wassalamu ala rasulillahil amin wa ala alihi wa ajma'in. Terima kasih kepada Al-Fadhil Ustaz Tuan Pengacara Majlis. Uh, maaf tak sempat bersilaturrahim dengan Ustaz ya. Mungkin okay, nama pun tak apa nak kenal lagi. Um, seterusnya Yang stas hormati lagi kasihi uh, Pihak penganjur program Dan seterusnya Datuk-datuk, uh, datin datin tuan-tuan dan puan-puan Hadirin muslimin dan muslimat yang dirahmati Allah sekalian uh, Kronologinya mudah saja Ustaz Hari ini agak Teruk uh, kepenatan daripada pagi sampai ke petang ada banyak program lepas asar nak relaxkan badan pergi ke tasik titih hmm. wangsa riadhah kemudian balik hampir maghrib tiba-tiba dapat notis daripada ustazah uh, minta ganti beliau agak emergency jadi sebagai suami yang baik <laughs> ya yeah, dengan tergesa-gesa uh, mengisilah program pada hari ini. Dalam keadaan Ustaz pun tak diberitahu background program ini bagaimana, cuma hanya diberitahu adanya program yang dikatakan kuliah, ceramah, usrah di bawah tajuk yang dikemukakan. Dan Ustazah juga minta kalau boleh disediakan beberapa slide untuk rujukan. Jadi untuk itu, uh, Ana mohon maaf minta izin daripada Al-Fadil Ustaz. Uh, maaf Ustaz penceramah nama nama Al-Fadil Ustaz. Hafiz. Ha uh, Ustaz Hafiz. Jadi Ustaz Hafiz kalau boleh izinkan ana untuk share screen ya. Boleh, boleh. Okey. Jadi uh, tajuk yang diberi untuk ana mengulasnya pada hari ini ialah menggapai cinta Ilahi. Anak tepek gambar muslimah sebab difahamkan bahawa majoritinya adalah muslimah. Jadi biar nampak meraih kepada keanggotaan muslimah yang ramai dalam majlis pada hari ini. Menggapai cinta ilahi disediakan oleh Ustaz Doktor A.B.Y. itu rengkasanlah Azhar Biyakku. Okey baik. Hadirin Muslimin dan Muslimat sekalian, supaya kuliah Ustaz ini lebih terarah dan terurus dan bersifat spesifikasi, maka Ustaz pandukan dengan slide untuk rujukan kita semua. Menggapai cinta ilahi. Sebagai mukaddimah, kalaulah di Malaysia wujudnya fenomena cinta makilau Maka pada malam ni Ustaz ingin berkongsi dengan tuan puan cerita Laila Majnun. Sebuah kisah cinta klasik dari negeri timur tengah. Kisah Laila Majnun ini masya-Allah sering kali diutarakan oleh ulama-ulama tasawuf dan dijadikan indikator dalam membina hubungan manusia dengan Allah di bawah tajuk Menggapai cinta ilahi hebat tak hebat. Cinta Laila Majnun ini sehingga Barat juga terpesona dengan cerita ini. Akhir sekali mereka bawa cerita Majnun Laila ke negara Barat mereka dan mereka pindah dengan nama baru namanya Romeo and Juliet. Jadi cerita kita ini cerita cinta sajalah menggapai cinta ilahi. ya. ceritanya begini kurang lebih. Uh, Laila ni siapa dia? Entah tak ada tu kok kat sini dalam lima orang ni yang nama Laila ni. Datin Laila ada kan? Ha, tu kira CP -CP dah hampir dah tu. Baik. Laila ni ciri-cirinya sangat hebat dan luar biasa. Iaitu pertama anak raja. Maknanya orang eksklusif. Kemudian kaya. Yang ketiga cantik. Yang keempat bijak. Yang kelima terhormat. Semua ciri yang dikehendaki pada seorang perempuan itu ada pada Laila. Beza dengan Majnun, Majnun ni pula ialah anak orang kampung. Lagi hodoh, lagi bodoh, lagi miskin. Ya Allah kontra tu. Anak orang kampung, hodoh, bodoh, miskin tapi entah macam mana majnun ini terpikat hati kepada Laila luar biasa luar biasa dia bekerja sebagai pengembala kambing apa yang berlaku setiap hari ialah yang dilakukan oleh uh, majnun iaitu dia berusaha uh, pergi bawa kambing-kambing dia ke Uh, padang kemudian apa yang dia buat ialah dia ambil eh uh, putung kayu batang kayu tu dia tulis perkataan uh, lam ya lam ya Laila di betul-betul pada pasir dia tulis dia padam dia tulis dia padam dia tulis dia padam itulah kerja dia siang malam pagi petang sambil Mengumpulkan dan menjaga Kambing-kambingnya yang banyak Sehingga kawan dia kata Eh kamu ni gila ke? Sesuai dengan namanya Majnun Gila Eh kamu ni gila ke? Manalah Laila nak kepada kamu Dalam keadaan dia ni cantik Kaya, bijak Anak raja Kamu pula hodoh, bodoh, miskin Apa jawab Majnun? I hudik dia kata I hudik kamu tahu apa cinta dia kata? Aku lazat boleh sebut Laila. Aku lazat boleh tulis perkataan Laila. Kalau aku tak boleh sebut perkataan Laila, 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 bak kata orang mandi tak basah, makan tak kenyang, tidur tak lena. Maka zikir dia siang malam pagi petang Laila, Laila. Sembang dia seorang-seorang pun Laila, Laila. Bawa balik rumah pun sembang dengan ibu ayah pun Laila Laila. Akhir sekali ayah Majnun pun jadi bingung. Maka buatlah keputusan, beginilah wahai anakku kata ayah kepada Majnun. Nampak gaya kamu ni ayah kena bawa pergi ke Mekah. Kena bawa kamu pergi ke Mekah untuk buat umrah. Di sana kita akan tawaf, kita akan sa'i dan kita akan solat di depan Kaabah dan kita berdoa kepada Allah Subhanahu Wa Taala minta supaya Allah hakiskan cinta kamu kepada majnun. Bapak kata orangnya ialah solat hajat depan Kaabah lah. Minta supaya Allah kikis sayang kamu kepada uh, kepada Laila. Baik. Akhir sekali Majnun ini dengan ayah dia pun pergilah ke Mekah. Buat umrah. Kemudian teruskan dengan solat hajat betul-betul depan Kaabah. Maka dia pun berdoa Tuan-puan, cuba dengar doa majnun kepada Allah. Doanya begini. Ya Rabbi, inni tu betul an min kullil ma'asi illa hubbi layla la atub. Ya Allah, ya Tuhanku. Pada hari ini aku datang bersimpuh di hadapan Kaabahmu. Maka aku mengisytiharkan diri untuk aku bertaubat daripada segala dosa dan maksiat yang telah aku lakukan kecuali cinta dan kasih aku kepada Laila tidak aku akan bertaubat buat selama-lamanya aku akan kekalan lubuk hati aku sampai aku mati. Ah ha, tu dia ambil kau orang kata. Akhir sekali ayah dia yang dengar akan doa ini berpaling kepada Majnun. Apa dia kata? Kamu ni wahai Majnun, confirm Majnun. Sah-sah Majnun gila dan gila dan gila. Dalam keadaan minta supaya Allah hilangkan cinta kepada Laila, tiba-tiba ini pula yang kamu buat, wahai Allah, aku bertaubat daripada segala dosa dan maksiat, aku boleh hentikannya, aku boleh stop dalam hidup aku, tapi cinta aku kepada Laila tidak akan aku taubat kecuali aku akan segarkan dalam hidup aku sampai aku mati. Masya Allah, tabarakallah, para hadirin yang sekalian. Ulama-ulama tasawuf, ini poin dia. Ulama-ulama tasawuf adaptasikan cerita ini, sunting cerita Majnun Laila dan bawa pindah dalam konteks hubungan manusia dengan Allah cinta majnun kepada Allah. Cinta kita semua ni kepada Allah Subhanahu wa taala. Sebagaimana majnun kalau tak boleh sebut perkataan Laila, ibarat kata makan tak bas, makan tak kenyang, tidur tak lena, mandi tak basah. Demikian juga nisbah kepada seorang yang telah menggapai cinta ilahi. Yang hatinya penuh dengan ishq mahabbah sense of belongingnya sangat tinggi kepada Allah maka begitulah yang berlaku berzikirnya selalu berzikir kepada Allah fikirannya sentiasa kepada Allah emosinya sentiasa kepada Allah spiritualnya sentiasa kepada Allah pendek kata dari segi emosi emotional happiness excess spiritual spiritual happiness kata-katanya penuh dengan zikir fikiran yang penuh dengan zikir tindak tanduknya penuh dengan zikir langkah-langkahnya penuh dengan zikir kita belah jantungnya penuh dengan zikir kepada Allah azza wajalla zikir ni tuan-tuan bukan sekadar ingat subhanallah alhamdulillah allah akbar semata-mata tetapi zikir dengan makna ingat kepada Allah apa maksud ingat kepada Allah? Ingat kepada hukum Allah, syariat Allah, undang-undang Allah, larang pantang Allah. Bila Allah kata, okay, ini wajib ataupun sunat, maka ala raksi wal'ain, atas mata dan kepala, dia tatang, dia ikut. Bila Allah kata, ini haram makruh, ala raksi wal'ain, atas kepala dan mata, dia pun avoid, jauhkan diri daripada melakukannya. Okey, ini rasuah, ini riba atau haram maka dia tinggalkan. Orang ini sedang berzikir kepada Allah Azza wa Jalla biar pemulutnya tak menyebut subhanallah alhamdulillah Allahu akbar. Maka dia tengok ada kezaliman berlaku depan mata maka dia berusaha untuk mencegah kemungkaran yang berlaku depan mata. Orang ini sedang berzikir kepada Allah Subhanahu wa taala biarpun dia tidak dilihat sedang subhanallah alhamdulillah Allahu akbar. Ini yang dimaksudkan konotasi dan definisi zikir kepada Allah Azza Wajalla dan orang ini berada pada maqam menggapai cinta-cinta ilahi. Baik. Itu kira-kiranya sebagai memahami kepada tajuk menggapai cinta ilahi. Daripada Pesah Laila Majnun dan juga Romeo and Juliet. Baik. Perbincangan kita pada malam ni nak kata kuliah ceramah usrah boleh berlaku secara dua hala Artinya di kalangan tuan-tuan, puan-puan, datuk datin nak menyapa, nak menambah, nak solat, nak make up macam mana, Bismillah. Ustaz membuka ruang sepenuhnya insyaAllah. Hadirin muslimin dan muslimat sekalian. Sekarang kita cuba masuk lebih dalam sedikit. ya. Ustaz berhasrat pada malam ini tak nak banyak guna teori sangat. Nah, sebab kita ni kalau ikut teori itu dah banyak sangat dah kita boleh ikut ayat Quran kita boleh ikut hadis Nabi maka itu bagus sama sangat namun pada malam ini ustaz lebih nak menonjolkan pribadi pribadi yang bagaimana pribadi yang sosoknya telah pun sampai ke maqam menggapai cinta ilahi dan di situ kita akan ambil apa yang disebut durusun wa ibar pengajaran untuk kita Ustaz bawa dulu pada saat ini sumbat cerita Khadijah radhiyallahu taala anha. Khadijah radhiyallahu taala anha dan saya letak pada skrin ini sumbangan Sayyidatina Khadijah radhiyallahu taala anha sentiasa bersama dengan suami yang kedua menjadi pendorong dan pendokong perjuangan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam lagi yang ketiga membelanjakan semua hartanya untuk Islam lagi teladan simbol teladan kepada isteri-isteri yang solehah. Baik. Atas empat kerangka inilah ustaz akan cuba bawa sosok yang bernama Sayyidatina Khadijah radhiyallahu taala anha ini secara lebih meluas. Para hadirin muslimin dan muslimat sekalian, semua kita maklum bahawa Sayyidatina Khadijah radhiyallahu taala anha ini ialah isteri Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yang sangat banyak memberikan sokongan dan dukungan kepada dakwah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kita ambil daripada awal dakwah Nabi iaitu ketika mana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam berulang alik daripada gua Hira ke rumah ini cerita panjang saya ringkaskan sebelum Nabi sallallahu alaihi wasallam menerima wahyu Iqra bismi rabbikal ladzi khalaq Nabi dalam keadaan al ala wajhihi kebingungan melihat kepada kemusnahan kehancuran yang berlaku dalam masyarakat di Mekah Arak berluasa, judi berluasa, wa'adul banas menanam anak perempuan berluasa, riba berluasa, ihtikar monopoli berluasa, al-ghish spekulasi ber berluasa. Maka Nabi menyendiri naik ke Gua Hira, berulang alik yang akhir sekali datangnya Jibril AS dengan perintah daripada Allah Azza wa Jalla menyampaikan wahyu ikra' bismarabbika alladhi khalaq dan ini bukan benda yang mudah. Ini bukan benda yang ringan. Sebab apa? Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ditanya macam mana gambaran para malaikat? Nabi kata malaikat yang aku tengok fi suratihil asilah pada gambaran malaikat yang sebenar. Macam mana? Kepala malaikat sampai ke langit, kakinya mencecah ke bumi, dia-dia malaikat buka sayap memenuhi di antara timur dan barat. Kok kita nak kata Atroman ni lebih hebat daripada Atroman ni? Kok kita nak kata Batman lebih hebat daripada Batman ni? Kok kita nak kata Spider-Man lebih hebat daripada Spider-Man lagi? Kok kita nak kata Cicak Man lebih hebat daripada Cicak Man lagi ni? Aw bila malaikat besar kecilnya kepala rapat ke langit? Kaki apa ke bumi, buka sayap di antara timur dan barat. Ibarat kata, dunia sebutir ini atas riba malaikat. Jadi, kalau istilah kita guna, eh, ini hantu ke ini? Ini puaka mana ini? Ha, ini lebih pada hantulah kalau bahasa mudahnya begitu. Jadi, Rasulullah SAW yang tak pernah bertemu dengan fenomena ini, agak gemuruh, agak kelam kabuk, agak terpinga-pinga. Maka cepat-cepat Nabi SAW turun daripada Gua Hira, pergi jumpa dengan balik ke rumah dan minta supaya Khadijah selimutkan Rasulullah SAW. Dalam keadaan yang gundah macam inilah, cuba tengok bagaimana peranan Khadijah radhiyallahu taala anha dengan tenang pujuk akan suami dia Inna kala tahmil kala, wa taksib al ma'adum, wa tarqa daif, wa ta'ina ala nawaib al haq. Wahai abang, kita panggil abang, kan suami isteri. Wahai abang, tak Tuhan nak buat jahat pada abang. Tak Tuhan nak sampuk yang tak baik pada abang. Abang kan dikenali di seluruh Mekah. Suka menderma, suka bantu. Tu orang suka beri makan orang, suka melayan tamu dan suka memberikan perhatian kepada orang lain ithar, simpati, empati semua ada pada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Maka tak kalah Tuhan nak buat benda yang tak baik pergi sampuk sana sampuk sini, maka sudah pasti itu merupakan bushra. Satu berita baik, satu anugerah yang memberikan kebaikan kepada abang yang kelak itu dipanggil sebagai pengisytiharan daripada langit, an-nubuah akan kenabian Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Jadi, yang tuan sebut di sini bagaimana Khadijah ni tapak yang dibina oleh Khadijah tu elok dah. Kita kata nabi ni hebat, ya. Yeah. Berjiwa besar, ya. Yeah. Gagah berani, ya. Yeah. Tetapi ada satu ketika nabi dihimpit sampai ke dinding dengan suasana-suasana yang menakutkan, tiba-tiba senang hatinya Khadijah melapangkan Nabi, mententeramkan Nabi, mengharmonikan Nabi agak-agak kalau kita di tempat Nabi, tentu kita kata lah abang ni pandai-pandai sangat turun naik, turun naik, turun naik gua Herak tu bukannya uh, elok sangat pun, dia lah gua, tinggi, jauh entah apa, entah-entah disampuk oleh jin kalau kita berada di tempat Khadijah, tapi tak Khadijah motivasi Nabi, memberi perangsang kepada Nabi, memberi semangat kepada Nabi, memberi dorongan kepada Nabi SAW sehingga kan Nabi SAW akhirnya bingkas bangun, segar, bingkas bangun, bersemangat untuk meneruskan dakwah dakwah yang diperintahkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Jadi, masya-Allah tabarakallah, ini yang dikatakan sebagai pengorbanan Khadijah radhiyallahu taala anha yang mana akhir sekali kita dapati apabila Nabi sallallahu alaihi wasallam diisytiharkan sebagai nabi dan rasul maka orang pertama yang memeluk dakwah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam tak lain tak bukan ialah Khadijah radhiyallahu taala anha bertitik tolak daripada itulah Khadijah menjadi orang yang paling kanan di sisi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam menghabiskan masa, menghabiskan tenaga, menghabiskan fikiran, menghabiskan harta benda, semuanya diinfakkan untuk perjuangan Islam yang dibawa oleh suaminya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Yang saya ingin highlightkan di sini ialah untuk sampai ke makam ini tuan-tuan dan puan-puan bukan calang-calang ni. Kalaulah Khadijah ni orang biasa-biasa, beliau tidak akan all out by huk, by crew untuk menghabiskan masa, tenaga, fikiran, harta benda, keseluruhannya dilonggokkan untuk demi kedaulatan, sovereignty dakwah Rasulullah SAW, kalau tidak pada diri Khadijah itu ada satu istilah sampai ke makam mencintai ilahi mencintai Allah lebih daripada lebih daripada segala-galanya hadirin muslimin dan muslimat sekalian nak tahu hebat tak hebat akan halawatul iman kemanisan iman yang ada pada khadijah maka tuan puan ustaz tampal di sini bicara nabi dengan khadijah ustaz baca ya nak beritahu di sebalik ini adalah makna menggapai cinta ilahi. Kemudian Rasulullah sallallahu alaihi wasallam membaringkan kepala baginda di atas paha Khadijah setelah penat berdakwah dicaci dan dihina. Beberapa saat kemudian Rasulullah tertidur di paha Khadijah. Ketika itulah Khadijah membelai rambut Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dengan penuh kasih sayang sambil menangis Air mata Khadijah tumpah atas pipi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam membuatkan Rasulullah terjaga dari tidur. Rasulullah memandang Khadijah sedang menangis. Wahai Khadijah, mengapa engkau menangis? Adakah engkau menyesal bersuamikan aku Muhammad? Tanya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam lembut pada Khadijah. Dahulu engkau terkenal oleh penduduk Mekah, engkau bangsawan wahai Khadijah engkau berharta, kini tidak lagi. Adakah engkau menyesal bersuamikan aku Muhammad ini? Rasulullah sallallahu alaihi wasallam mengalihkan pandangan dari Khadijah yang sedang menangis. Khadijah menjawab, "Ya Rasulullah, bukan itu yang aku tangiskan. Tetapi aku menangis oleh kerana perjuanganmu dalam dakwah ini ya Rasulullah." Dulu aku seorang kaya, tetapi kini tidak lagi. Nanti setelah aku mati jika engkau ingin berdakwah, tetapi engkau perlu melalui sungai dan engkau tidak mempunyai jambatan untuk melaluinya, maka galilah kuburku, ambillah tulang berulangku, Jadikanlah jambatan agar engkau dapat melalui sungai tersebut. Atau jualah tulang berulang aku ini, sesaat aku meninggal dunia, dan gunakanlah wang tersebut demi untuk dakwahmu kepada ummah. Ingatlah mereka tentang Islam. Perkenalkanlah mereka tentang Islam, Ya Rasulullah. Setelah Khadijah meninggal, Rasulullah amat sedih mengenakan Khadijah selama 14 tahun. Khadijah meninggal Rasulullah tidak pernah melupakan walaupun ketika baginda bersama dengan isteri yang lain. Ketika ajal Khadijah telah sampai, Khadijah berbaring di atas paha Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Sebelum nafas terakhir Khadijah sempat berkata ya Rasulullah, maafkan aku jika masih ada lagi yang tidak dapat aku tunaikan perintah muslimah aku menjadi isteri Rasulullah sallallahu alaihi wasallam membalas Jauh dari itu ya Khadijah. Engkau telah mendokong dakwah Islam sepenuhnya. Khadijah memandang Fatimah yang kecil di sebelahnya. Wahai Fatimah, tidak lama lagi aku akan mati. Yang aku takutkan ialah azab kubur. Tolong mintakan pada ayahmu untuk memberikan serbannya. Jadikan kai kapan buatku nanti. Lalu tidak lama kemudian, Khadijah menghembuskan nafas terakhir di pangkuan suami tercinta. Rasulullah SAW memeluk jasad Khadijah yang berada di pangkuan baginda. Sambil menangis menitik air mata Lalu Rasulullah SAW berkata Kepada jasa Khadijah yang sudah tidak lagi bernyawa Wahai Khadijah istriku sayang Demi Allah Aku tidak akan pernah mendapatkan istri sepertimu Pengabdian engkau kepada Islam Dan dirimu sangat luar biasa Namun mengapa yang engkau minta padaku Hanyalah selembar kain serban Masya Allah, tabarakallah, para hadirin muslimin dan muslimat sekalian. Hal inilah yang mendorongkan turunnya Jibril AS bertemu dengan Rasulullah SAW. Dan Jibril memberitahu wahai Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sesungguhnya Allah Subhanahu wa taala menyampaikan salam kepada isteri ya Khadijah radhiyallahu taala anha hadirin sekalian Allah menyampaikan salam khas paling istimewa kepada Khadijah radhiyallahu taala anha melihat kepada lifestyle yang ada pada Khadijah sepenuhnya dilonggokkan kepada Allah dan Rasul kasih, sayang, cinta sampai ke makam pengorbanan yang tidak ada tolak bandingnya. Maka Rasulullah sallallahu alaihi wasallam pergi jumpa dengan isterinya dan memberitahu wahai Khadijah sekejap tadi Jibril datang kepadaku dengan memberitahu Allah Subhanahu wa taala menyampaikan salam istimewa kepadamu. Allahu akbar. Akhir sekali Khadijah mengungkap doa ini doa yang ada di hadapan tuan-tuan dan puan-puan. Allahumma antas salam wa minkas salam wa ilaika ya'udus salam fa rabbana bis salam wa adkhilna al jannata daras salam tabarak ta rabbana wa ta'ala ya zal jalal wal ikram ya allah ya tuhanku engkau tuhan yang bersifat dengan assalam daripada kamu datangnya assalam dan kepada kamu dikembalinya assalam Wahai Allah, hiduplah kami dengan assalam. Masuklah kami ke dalam syurga mu Salam. Allah, kamu maha berkat. Kamu maha tinggi. Kamu maha mulia. Dan kamu maha gagah. Masya Allah, bagaimana sambutan doa Allah SWT yang disambut oleh Khadijah dengan doa ini akhir sekali dimaksurkan, dijadikan doa kita awal-awal selepas salat, maka kita diminta supaya berwirid, berzikir dengan doa dan zikir daripada Ummahatil Mu'minin, daripada ibu kita, iaitulah Khadijah radhiyallahu ta'ala anha, yang isteri Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Tuan-tuan dan puan-puan sekalian, hal ini tak akan berlaku secara mudah-mudah. Tak semudah itu Allah Azza wa Jalla nak sampaikan salam kepada Khadijah. Tak semudah itu Rasulullah SAW nak menangis kenakan Khadijah. Kecuali pada lubuk hati Khadijah terpahat satu perkara yang namanya menggapai cinta ilahi. Sayang-sayang Khadijah kepada harta bendanya. Sayang lagi kepada Allah dan Rasul sayang saya di kepada title dia sebagai seorang bangsawan di Mekah sayang lagi dia kepada Allah dan Rasul sayang sayang Khadijah kepada pangkat dan kedudukan maka sayang lagi Khadijah kepada Allah dan Rasul maka Khadijah boleh menghapuskan semua yang lain itu demi untuk memasakkan cinta kasih sayang Khadijah kepada Allah Subhanahu wa taala dan kepada suaminya yakni Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Masya-Allah. Jom tuan-tuan dan puan-puan, mari kita muhasabah diri kita. Di mana position kita pada kedudukan banding dengan Khadijah radhiyallahu taala anha. Kok rasa nak menangis, rasa nak sayu, rasa tekilan dengan diri kita sendiri, yang penuh dengan mazmumah, penuh dengan hubbu dunia, penuh dengan nafsu yang serakah, yang akhir sekali terhijab. Rasa isyq, rasa lazat, rasa sedap, hidup beragama, hidup berjuang untuk Allah dan Rasul, hidup berzikir kepada Allah, maka tibalah masanya untuk kita membuat postmortem monolog pada diri kita sendiri. Saudara muslimin dan muslimat yang saya kasihi sekalian. Seterusnya untuk yang berikut ialah ustaz ingin membawa satu cerita yang terkini. Bukan cerita terkini tapi cerita yang berlaku pada zaman kita sekarang. Sengaja ustaz bawa hal ini supaya tuan-tuan dan puan-puan tidak sahaja dihidangkan dengan cerita klasik. Okey, oh itu cerita Khadijah, 1400 tahun yang lampau. Baik, maka ustaz kata jom Mari kita melihat butir-butir bidadari ahli syurga. Kenapa usah tumpukan kepada muslimat saja malam ini? Sebabnya ustazah beritahu program ni adalah program muslimat ataupun dihadiri oleh majoriti muslimat, maka usah longgokkan bicaranya muslimat. Tetapi kita yang muslimin ini jangan fikir tak bermanfaat, tetap juga kita bermanfaat. Ha, Ustaz nampak di sini masya-Allah Dato Ramli Musa pun ada Alhamdulillah. wassalam Dato. Baik, tuan-tuan dan puan-puan sesiapa yang ada kelapangan pergilah beli buku Bidadari di pintu Firdausi. Ha, pergilah beli buku Bidadari di pintu Firdausi. Okey. Jadi ustaznya ada buku. Ah ha, ni bukunya. Ah ha. Ini bukunya. Jadi buku ni menceritakan tentang apa? Buku ni hadirin sekalian. Kalau tuan-tuan dan puan-puan masih ingat ya, masih ingat bila pada tanggal uh, bulan September tahun 2015 di Masjidil Haram betul-betul depan Kaabah ketika mana berlakunya ribut, keren jatuh daripada bangunan, betul-betul terhempap depan pintu Kaabah dan beberapa orang yang terhempap, terbunuh, mati syahid betul-betul depan pintu Kaabah dan salah seorangnya ialah yang bernama Allah Yarhamah Siti Nur Rus Syekh Norosh Lizan Haji Zulkifli dari Kelantan. ini orangnya. Ini. ini adalah wajah beliau. Okey, tahun berapa? Tahun 2015. Cerita ini dah tujuh tahun yang lampau. Jadi buku ini menceritakan tentang biodata biodata kepada Allahyarham Siti Z. Ringkas namanya Siti Z tuan-tuan dan puan-puan sekalian, pertama sekali, kita biasa dengarkan perkataan, eh aku ni nak mati di tanah haram lah. Wa imma di Mekah, wa imma di Madinah. Alhamdulillah. Sebab apa pahalanya lumayan. Eh aku ni kalau mendengar dunia, nak nak tanam di uh, perkuburan uh, lah di Madinah ataupun perkuburan uh, makam syuhada kat Mekah lah Masya Allah kita biasa dengar. Apatah lagi kita biasa dengar. Kalau boleh aku nak meninggal dunia betul-betul depan Kaabah, di pintu Kaabah. Biar Allah Subhanahu taala menyaksikan kematian aku di saat beribadah kepada Allah depan Kaabah. Masya Allah itu dream kita. <Sess> Tapi Allah Azza wa Jalla maha kaya hadirin sekalian. Allah Azza wa Jalla maha kaya tidak semudah itu untuk Allah Azza wa Jalla anugerahkan kepada semua orang. Zalika fadlullah yu'tihi man yasha. Gift daripada Allah seumpama ini hanyalah diberikan kepada orang-orang pilihan yang memiliki ciri-ciri. Ciri-ciri apa dia? Bertepatan dengan tajuk kita menggapai cinta Ilahi. Masya-Allah tuan-puan, kalau tuan baca biodata beliau ini memang layaklah. Memang layak sangat uh, Allah yarhamah ni di nyawanya oleh Allah Subhanahu Wa Taala di depan Kaabah depan pintu Kaabah ketika sedang solat dan kemuncaknya ditanam di perkuburan syuhada di uh, Mekah bersabaris dengan Khadijah radhiyallahu taala anha. Allahu akbar. Ini luar biasa. Luar biasa ni. Kalau kita tengok ya daripada apa yang disebut oleh rakan-rakan, oleh keluarga, oleh guru-guru yang mengajar, beliau ni guru ya yang mengajar bersama dengan beliau. Pertama sekali ialah beliau sangat konsisten. Tiba time rehat fokus 10 pagi kalaulah guru-guru lain yang sibuk pergi ke kantin tapi dia tak dia akan tergesa-gesa pergi ke surau untuk memenuhi solat duha setiap hari secara konsisten dia akan solat duha seorang-seorang dia dan dia akan menangis sehingga kadang-kadang tangisannya didengar di sebalik tabir dia bermunajat pada solat duha kepada Allah Subhanahu wa taala sehingga loceng berbunyi kemudian dia sambung untuk masuk kelas. Itu yang berlaku pada siangnya. Di sekolah ada kategori pelajar-pelajar miskin maka apa yang dia buat duit gaji dia dia ambil dan dia order Milo dan dia deal dengan pihak kantin dan dia minta supaya pihak kantin servekan kepada pelajar-pelajar yang tak mampu itu bagi milo setiap hari. Supaya apa? Supaya pelajar tu cergas, pelajar tu ada motivasi nak belajar, pelajar tu cerdik, maka minum milo kau kata sehat, kau sehat tu cergahkan otak. Jadi dia ambil duit dia. Setiap hari dia belanja. Padahal biarpun gaji dia bukan kecil pun. Dua. Yang ketiga, tempat dia tinggal ada beberapa surau. Ada tiga surau tempat dia tinggal. Memang setiap bulan ketiga-tiga surau tersebut bil elektrik lunas. Ketiga-tiga surau tersebut bil elektrik lunas. Setiap bulan, eh ada orang bayar. Eh ada orang bayar. Eh ada orang bayar. Tapi tak tahu siapa yang bayarnya. Begitulah yang berlaku setiap bulan. Sehinggalah terbongkar, bila dia mendengar dunia, ada seseorang makcik yang beritahu, sebenarnya yang membayar bil elektrik dan bil air di tiga basuhat itulah, inilah dia. Si Allah ya Rahman, si yang rahmah, si Zee yang mendengar dunia, tapi dia pesan, tolong jangan beritahu kepada sesiapa pun. Masya Allah. Lagi apa dia? Menurut suami dia, memang isteri dia ni asalkan pukul 4 pagi terus bangun. Asalkan pukul 4 pagi terus bangun. Untuk dia terus tahajud, tahajud, tahajud sampai ke subuh. Subhanallah al-Azim. Masya Allah. Tabarakallah. Nah, Ustaz ada kat sini beberapa muslimat ni. Puan Salbiah Omar. Puan Siti Rabia. Ah, mana lagi ni? Puan Siti Nurina. Puan Siti Tina Aliyah. Puan Hamidah kalaulah ustaz kata boleh berkomunikasi agak-agak kita ni taruhan sama macam level Allah Ya ke? Agak-agak lah. Itu dia. Jadi hadirin muslimin dan muslimat sekalian, dia pula berbicara sentiasa menyebut nak pergi haji, nak pergi haji, nak pergi haji. Mudah ceritanya Allah SWT permudahkan dia boleh pergi haji. Sampai di sana, dia beritahu kepada kawan-kawan dia, dia tak nak tidur ke hotel, dia nak terus beribadah kepada Allah depan Kaabah, dia pun dah nak balik ke Malaysia dah dan sebagainya. Maka ketika mana ribu orang lain, semuanya pakai ambil keluar lari belaka, tapi tak, dia meneruskan solat, dia meneruskan solat, dia meneruskan solat, sehinggalah kering itu jatuh, betul-betul menghempak badan dia, dan dia meninggal di tempat kejadian, betul-betul depan Kaabah, betul-betul depan pintu Kaabah dan akhir sekali dia diberi penghormatan oleh kerajaan Arab Saudi untuk disemadikan di makam syuhada di Mekah bersama-sama dengan dekat berhampiran dengan makam Khadijah radhiyallahu taala anha. Allahu akbar. Masya-Allah. Kita nak benda yang sama tau. Ha? Maaf cakap daripada mati biasa-biasa. Mati makcik kia tu kenapa sakit jantung. Itu mati biasa kan. Mati makcik zainah tu kenapa darah tinggi cik Mati juga. Lebih baik lah kata mati syahid. Itu kira okay, mati syahid itu. Mati syahid di Mekah depan Kaabah dan disemadikan di maqam syuhada. Tapi ni dia. Zalika fadlullahi yu'tihi mayyasha'a anugerah seperti ini gifted bukan sesuatu yang mudah Allah azza wajalla maha melihat maha menatap maha menyaksikan Allah zoom tengok siapa di kalangan hamba-Nya yang layak yang betul-betul layak hamba-Nya yang betul-betul layak siapa dia iaitulah yang mempersiapkan hatinya dengan kalbun salib menggapai cinta ilahi yang meletakkan Allah dan Rasul dalam kalbunya dalam hatinya melebihi daripada segala-galanya jadi hal ini masya-Allah Allah, ia benar-benar sewajarnya memberikan inspirasi kepada kita semua baik hadirin muslimin dan muslimat sekalian awas tu dia tahu-tahu keluar perkataan awas tapi Ustaz pun harus tanya Ustaz Hafiz ni. Uh, sebenarnya kuliah kita ni berapa minit sebenarnya? Uh, sampai 10 suku lah. Sampai 10 suku. Okey. Oh, 5 minit lagi? Baik. Ha, macam mana ya? Ustaz biasa kalau cama 3 jam. Jadi, ikut kata 5 minit lagi. Hmm, macam mana Ustaz nak bersilat ya? Begini. Kenapa Ustaz kata awas? Sebab Ustaz sebenarnya berhasrat nak membahaskan satu tajuk yang besar yang sangat berkait dengan menggapai cinta ilahi. Iaitulah di bawah tajuk Al-Mu'awiqat. Halangan. Halangan. Batu penghalang yang menyebabkan kita gagal meraih cinta ilahi. Maknanya, kalau kita kata, Ustaz saya cemburu lah nak jadi macam Khadijah. Ustaz saya pun cemburu lah nak jadi macam arwah Allah ya Almarhumah Z. Baik. Kalau kita betul-betul cemburu, terlebih dahulu Allah Azza wa Jalla juga mahu menempatkan kita di sisi Allah macamlah Khadijah. Macamlah Allah Almarhumah Z. Tetapi, nak tak nak Allah juga beritahu kepada kita, kamu mesti hapuskan dua perkara yang ada dalam hidup kamu. Maka ini sebab timbulnya awas. Apa dua perkara tersebut? Dua perkara tersebut hadirin sekalian, ada disebut oleh Allah Azza wa Jalla pada surah Al-A'raf ayat 175. Surah Al-A'raf ayat 175. Ayat ini hadirin muslimin dan muslimat sekalian ustaz ketika di Jordan belajar dengan seorang guru namanya Dr. Salah Dr. Salah Abdul Fattah Al-Khalidi. Beliau ini seorang yang berjaya uh, mengolah bahasa Al-Quranul Al Karim dengan satu metod yang baru namanya Taswirul Fani. Hebat orangnya. Hebat tak hebat ni bagaimana ayat 175 surah Al-Araf ini ketika dia syarah kepada ustaz masa tu kami tak ramai tujuh orang saja untuk uh, pengajian masters hanya uh, dia beliau syarah kepada kami ayat 175 surah Al-Araf ini lama mana? Tiga jam. Tiga jam sehafiz, tiga jam. Ya Allah, tapi kita dengar tiga jam tu tak rasa jemu, tak rasa bosan. Sedap sungguh ulasannya. Tajam sungguh ulasannya. Bermanfaat sungguh ulasannya. Dan menyerap sampai ke, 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 ke jantung hati perbahasannya utama sekali beliau kaitkan ayat ini dengan masalah-masalah sehingga kita gagal mencapai dan menggamit cinta ilahi. Jadi, kalau ikutkan disiplin ilmu, Ustaz pun kena syarah tiga jam juga. Ha, jadi, jadi sama orang boleh mempunyai... 10.30, Ustaz? <tuk> tak usah akan kekalkan 10 suku jangan bimbang jangan bimbang ha, tidak uh, usah tidak, perbindahan akan, akan usah tidak akan rakan -rakan. tak usah tidak akan tak apa tak apa tak apa usah Ustaz tidak akan mencuri masa tuan-tuan dan puan-puan sebabnya kok kata pukul 10.30 pun dia takkan habis juga. Jadi Ustaz ni lebih suka ikut sunnah Nabi. Apa sunnah Nabi? Nabi kata silalah berhenti makan sebelum kenyang. Maknanya berhentilah kuliah sebelum tuan Puan muak dengan ustaz. Baik ya. Jadi, ustaz akan beri satu assignment kepada tuan Puan. Satu assessment kepada tuan Puan. Ustaz tak akan syarah apa-apa pun. Ha, ini baru usrah betul-betul ni kan. Ada ada kerja, ada apa ni homework kena buat. Jadi Ustaz minta okay kepada tuan-tuan dan puan-puan atas nawah itu nak mengkaji Quran. Uh, Ustaz ni, masya Allah, Ustaz seronok sangat dengan mengkaji Quran. Asal uh, siapa yang mengikuti kuliah Ustaz, seminar Al-Quran pada hari Rabu, ataupun uh, Asmaul Husna, bahkan Ustaz sendiri pun dengan pada pada tahfiz ada program khas mengkaji Quran. Memang uh, tuan puan usah amanahkan supaya ayat 175 surah Al-Araf ini silalah buka kitab tafsir, cari pandangan ulama-ulama tafsir bagaimana beliau menjelaskan bahawa dua masalah besar inilah yang menjadi penghalang kepada seseorang itu menggamik cinta Ilahi. Apa dia? Pertama ialah fa'asba'hu syaitan Kedua, wattaba'a hawa. Ha, ini ni bagi key dia. Fa'asba'ahu syaitan. Orang itu dipandu oleh syaitan. Dalam masa yang sama wattaba'a hawa. Dia pula mengikut hawa nafsu. Okey. Kalau nak ibaratkan, Seseorang itu duduk tengah-tengah, duduk tengah-tengah, Okey, di belakang dia dikontrol remote oleh hawa nafsu, di depan dia dipandu arah oleh syaitan, dihimpit oleh syaitan dan hawa nafsu inilah menyebabkan bagaimana basirah lubuk hati dia terhijab daripada mencapai cinta ilahi. Dr. Salah Abdul Fatah Al-Khalidi beliau memasukkan elemen namanya taswirul fanni. Ya Allah, yang ni yang jadikan kami tiga jam ni. Menyebabkan ustaz dengan kawan-kawan sepah daripada kuliah tu tersandar. Ya Allah, sedapnya. Jelira sungguh perbincangannya dan faham sungguh maksud halangan mencapai daripada mencapai cinta ilahi. Jadi ustaz bagi clue ini, tuan-puan, Uh, baca kaji dah sendiri. Kemudian ada lagi dua perkataan yang sebut di sini. Fansalaha. Nah, Fansalaha ni maknanya lapah. Allah, Okey, lapah. Kemudian akhir sekali ada perkataan yalhas. Anjing yang terjelir. Wah, ni makin complicated ya. Apa benda ni Ustaz? Macam mana saya nak nak boleh absorb maklumat ni. Jadi, hal-hal seperti yang akan dibawa. Nah, tuan-puan, kalaulah tuan-tuan rasa jijik dengan gambar-gambar yang Ustaz kemukakan ini, okey, ini yang digambarkan oleh Allah. Famathaluhu kamathal kalb in tahmil alayhal has aw tatruhu has pada surah al-a'raf tersebut. Jadi bagaimana diwa taswirul fani gambaran yang menjengkelkan orang yang dihimpit hidupnya oleh hawa nafsu dan juga syaitan. Okey. Jadi Ustaz tak syarahlah. Ustaz masa tak mengizinkan. Yang tu anggaplah sebagai kerja rumah akhir sekali akhir sekali sebelum kita tamat hadirin muslimin dan muslimat sekalian ni pun ustaz akan go through sepintas selalu saja lima langkah roadmap menuju cinta ilahi jadi hadirin sekalian kita ni ingat begini lah depan kita ni tua depan kita ni sakit depan kita ni tenang. depan kita ni nazak depan kita ni sakratul maut, depan kita ni mati. Masya-Allah. Jadi, biarlah orang kata ingat kita ni lebih banyak ke situ daripada hiruk pikuk dunia. Maka roadmap kita menuju akhirat, menuju cinta ilahi ni usah rumuskan dengan lima perkara. Pertama apa dia? Pertama ialah uh, qalbun salim bersihkan hati selagi mana kita semua gagal membersihkan hati kita buang segala mazmumah dalam hati kita ujub riak takabur sombong bakhil kedukuk, buruk sangka kecewa lalai daripada mengati mengati Allah ego tidak ikhlas cintakan dunia kemaukan dunia sama itulah kita tak akan mencapai cinta ilahi Sebaliknya kita put out di side dan kita membuat replacement dengan dengan hati yang bersih. Hati kita mulai dihiasi dengan redha, syukur, kasih, sayang dan sebagainya. Ini usahanya sebut sepintas selalu sahaja. Yang kedua apa dia? Key, key point yang kedua ialah jauhi cinta ke dunia. Tengok Khadijah para hadirin sekalian. Khadijah bukan tak kaya. Kaya. Tetapi Khadijah tak masukkan dunia dalam hati dia. Jangan silap faham bahawa Islam ini tak mementingkan kekayaan. Tak. Sesiapa yang pernah ikuti ceramah dengan Ustaz, Islamlah agama yang sangat mementingkan kekayaan. Sangat mementingkan kekayaan. Orang yang kaya sangat direspek oleh agama banding dengan orang Islam yang miskin. Tapi Islam reserve satu perkara, tolong jangan rembat dunia itu masuk dalam hati kita. Sebaliknya, hadirin sekalian, jadikan kekayaan itu sebagai batu loncatan untuk kita menyebarkan Islam, menyebarkan dakwah, untuk kita terus menginfakkan diri kepada Allah, kepada agama Allah sebagaimana yang dibawa oleh Khadijah radhiyallahu taala anha. Key point yang ketiga ialah selalu menghadiri majlis ilmu dan zikir. Seumpama so, majlis macam ni, majlis zikir ni. Majlis ilmu, majlis zikir. Majlis ilmu, majlis zikir. Sebab apa? Kita hidup mesti ada seka. Tuan puan, hidup kita ni mesti ada seka. Seka ni apa dia? Kalau guna guna bahasa mudahnya, grup WhatsApp lah. Okey, biar kita ni ada grup WhatsApp, seke yang baik-baik. Seke kita apa dia seharian kita, seke kita, seke ilmu, seke ingat mengingati, seke mujahadah, seke zikir, seke muhasabah diri. Ha, jadi penting ya supaya kita tidak terba terbabas. Itu yang ketiga. Yang keempat apa dia? Yang keempat tingkatkan mujahadah. Tingkatkan mujahadah. Ya Allah, aku ni sepatutnya membaca Quran satu juzuk sehari. Tapi kenapalah payah sangat nak baca satu Quran satu juzuk sehari Al-Quranul Karim ni? Maka kita mujahadah. Kita mujahadah, malas macam mana, liat culas macam mana sekalipun, kita paksa diri kita, aku mula esok mesti mujahadah diri, pastikan KPI kita apa dia? Itulah boleh membaca Al-Quran satu juzuk sehari. Ustaz di Tafiz, Ustaz tak main KPI, Ustaz main KAI. Tuan-puan, Ustaz kalau di Tafiz, Ustaz tak main KPI, tapi Ustaz main KAI. Apa KAI? Key Amal Indicator. Key Amal Indicator. Sesiap ini, Key Amal Indicator apa dia? Tidak berlalu satu hari dalam hidup aku kecuali satu juzuk Al-Quran mesti habis key amal indicator tidak berlalu satu hari dalam hidup aku mesti bersedekah key amal indicator tak berlalu dalam hidup aku mesti ada solat-solat sunat yang yang mesti aku buat yang perlu aku buat apa dia duha apalagi tahajud apalagi witir key amal indicator tidak berlalu dalam sehari hidup aku kecuali aku mesti spend masa aku ni untuk perjuangan Islam ini namanya tingkatkan mujahadah jangan berlakunya stereotype p mai p mai tang tu semalam macam hari ini esok macam uh, apa ni uh, hari esok macam hari ini jadi uh, benda yang tidak ke mana-mana okey usah bagi key point saja dengan masa tuan izinkan dan yang berikutnya apa dia ha ah, tak nampak pula ni yang berikutnya tingkatkan sedekah tingkatkan sedekah dengan sedekah hadirin sekalian Allah akan berikan kepada kita sesuatu yang sangat-sangat kita tidak jangka sangat-sangat kita tak duga. Kita akan makin sihat bila kita sedekah, kita akan makin tenang bila kita sedekah, kita akan dirawat sakit kita dengan sedekah, kita akan dikayakan oleh Allah dengan sedekah. Maka tidak belar satu hari kecuali kita tingkatkan dengan infak, sedekah, jariah dan seumpamanya. Menutup Ha tu dia Safis menutup kepada kuliah Ustaz Ceramah Usrah pada malam ni Ustaz tutup dengan sepotong ayat Al-Quran surah taubah ayat 111. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Innallaha ashtara minal mu'minina anfusahum wa amwalahum bi'anna lahumul jannah. يقاتلون في سبيل الله فيقتلون ويقتلون وعدا علي حقا في التوراة والإنجيل والقرآن ومن أوفى بعهده من الله فاستبشروا ببيعكم الذي بايعتم به وذلك هو الفوز العظيم اللهَ dengan memberikan syurga untuk mereka. Mereka berperang pada jalan Allah. Lalu mereka membunuh atau terbunuh. Itu telah menjadi janji yang benar dari Allah di dalam Taurat, Injil dan Al-Quran. Dan siapa yang lebih menepati janjinya selain daripada Allah, maka bergembiralah dengan jual beli yang telah kamu lakukan itu dan itulah kemenangan yang besar. Wallahu a'lam, pada itulah yang dapat Ustaz sebut. Akhir sekali, pantun Ustaz, kanak-kanak makan kubis, ceramah Ustaz telah pun habis. Sekian, wabillahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Jazakallahu khairan kathiran al-fadil Ustaz Dr. Yahya Azhar Yahya Hafizahullah Ta'ala di atas kupasan dan perkongsian. Uh, anak nama Ustaz Azhar Yaakob. Ustaz Ayuk. Ya, Ustaz Ayaya tu uh, kawan ustaz juga tapi uh, namanya Ustaz Ayaya. Ustaz <laughs> Ayuk. Dr. Ustaz Ayuk Hafizahullah taala di atas perkongsian uh, ilmu pada malam ini kepada kita semua bagaimana menggapai cinta Allah Subhanahu Wa Taala yang dirumuskan tadi ataupun tugasan yang telah diberikan oleh al-Fadil Ustaz Dr tadi ialah daripada surah Araf ayat 175 dan 176. Mohon kita sama-sama dalam bursa lepas ini tengok semak-semak buka-buka tafsiran Al-Quran Al Karim yang menghalang kita daripada mendapat kecintaan Allah Subhanahu Wa Taala ataupun mencita Allah Taala ialah itibaul syaitan wa itibaul hawa uh, mengikuti jalan-jalan syaitan dan mengikuti hawa nafsu dan kemudian yang terakhir uh, ditutup dengan apa perkara yang perkara yang dapat mendekatkan kita untuk, mencintai Allah Subhanahu Wa Taala iaitu jiwa yang tenang, jiwa yang sejahtera, jauh daripada mencintai dunia, mendekati majlis-majlis ilmu, kemudian bermujahadah dan memperbanyakkan sedekah. Itu antara rumusan dan apa yang telah disampaikan oleh Al Fadil Dr. Azhar Hafizahullah Taala. Terima kasih banyak Al Fadil Ustaz. Insya-Allah ramai yang minta supaya uh, diadakan lagi sesi pertemuan bersama uh, Fadil Dr. Azhar insyaAllah. Uh, terima kasih kepada semua yang hadir. Terima kasih kepada ceramah kita. Uh, InsyaAllah kita bertemu lagi pada masa yang akan datang. Kita tutup Ustaz dengan bacaan doa ringkas daripada Al-Fadil Ustaz. Afdahnya pada pengusir lah. Ustaz nak amin je. Biasa berceramah Ustaz. Nabi dah bida'ah nama dia. kita tak apalah ya. <laughs> أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين حمدا حامدين حمدا شاكرين حمدا يوافي نعمه ويكافئ مزيدا يا ربنا لك الحمد كما ينبغي لجلال وجهك وعظيم سلطانك اللهم لك الحمد حتى ترضى ولك الحمد إذا رضيت ولك الحمد بعد الرضا لأ شكرتم لا أزيد كفرتم إن عذابي لَشَدِيدٍ شدّيد اللهم يا رحمن يا رحيم اللهم يا رزاق يا فتاه يا عليم يا حنان يا منان يا بديع السماوات والأرض اللهم وبك نستغيث وبك نرجو ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم يا الله يا تهان كمين الكلو تهان الجامع. على الجامع يمaha mengumpulkan Kiranya wahai Allah kumpulkanlah hati-hati kami yang berada dalam majlis ini agar sentiasa istiqamah atas landasan ketaatan kepada Engkau sehinggalah kami menemui Engkau wahai Allah. Ya Rabb. Allahumma arinil haqqo haqqo warzuqna tiba'a ah, wa arinil batila batilan warzuqnashtinaba. Ya Allah, Ya Tuhan kami, tunjuklah kepada kami kebenaran itu kebenaran. Dan berilah kepada kami nikmat dan kekuatan untuk mengikuti akan kebenaran tersebut. Sebagaimana, wahai Allah, engkau tunjuklah kepada kami kebatilan itu kebatilan, dosa itu dosa dan maksiat itu maksiat. Serta berilah kepada kami rezeki dan kekuatan untuk kami menghindari daripada dosa dan maksiat terjebak dalam hidup kami. Rabbana la tuzir qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahmah innaka antal wahhab ya Allah ya Tuhan kami janganlah kau pesongkan hati kami setelah kau berikan taufik dan hidayah kepada kami dan kami memohon agar taufik dan hidayah mu berkekalan kepada kami sehingga kami menemui engkau, wahai Allah rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar ya allah ya tuhan kami anugerahlah kepada kami sebuah kebaikan di dunia dan sebuah kebaikan di akhirat serta jauhilah kami daripada azab kubur dan azab nerakamu mu sallallahu ala muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa barik wa sallam walhamdulillahi rabbil alamin taqabbal allah minkum minna wa minkum terima kasih ustaz terima kasih semua assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh